Okey, sekarang saya akan terangkan macam mana nak menggunakan kalkulator untuk solvekan persamaan serentak kalau nak cari B0, B1 and B2. Okey, so ini dia punya persamaan dia. Yang ni 38. Yang ni persamaan pertama, persamaan kedua, persamaan yang ketiga. Okey, so first kali kita tengok pada kalkulator. Okey, kita pergi tekan mod. Tekan lagi sekali sampai keluar equation nombor 1. Kita tekan nombor 1. Okey, kemudian unknown 2 ataupun 3. So kita ada 3 unknown, iaitu beta 0, beta 1, beta 2. So kita pilih 3. Okey. Kemudian A1. Okey. A1 adalah untuk yang persamaan A1 ni. So ini kita punya A1 kita. Okey, ini A1 kita, ini B1, ini C1, ini D1. Okey. Okey, so A1 kita adalah 21. Okey. 21. Kemudian kita klik sama dengan, okey, B1 kita tadi 1302.4. Tekan sama dengan, okey, C1 kita tadi adalah 360. Sama dengan, dan D1 adalah 3820. Okey, sama dengan. Okey, kemudian A2 pula. A2 dekat yang persamaan kedua. Yang sini. Okey, so ini kita punya A2. Kita ambil yang nombor saja ya, bukan bina tak payah. B2, C2 and then D2. Yang ini A3, B3, C3 and then D3. Dan kita masukkan saja dalam kalkulator. A2 kita 302.4 sama dengan, kemudian 8770. So 7.94 sama dengan, okey, kemudian 2260 9.19 sama dengan 43.4 sama dengan, kemudian A3 pula. Okey, so dia akan keluar macam ni. X kita negatif 68.8534649. Kemudian tekan sama dengan Y kita 1.45, Z kita 9.365. Okey. So X, Y and Z tu adalah yang ni. Okey. So ini kita punya nilai X kita, ini Y kita, ini adalah nilai Z. Alright, itu sahaja cara untuk solvekan persamaan serentak ni menggunakan kalkulator. Okay, thank you.